Okay, so ada soalan dua ni sahajalah yang kiranya awak ada masalah. So number 6E and also number 8A. Okay, so let me just highlight this question for a second. 6E and 8A only. Okay, so kita akan cuba bincang dua soalan ni sahajalah kiranya. Alright, but before that, I would like to recap everything that you have learned in 9.1, 9.2, sorry, rules of differentiation. Okay, so saya akan recap semua-semua tu lah yang awak dah belajar. Alright, so bismillahirrahmanirrahim. So kalau awak ada soalan boleh terus tanya. Okay, sebab saya nak pergi a bit fast on this recapping session. Okay, sebab saya nak try habis discuss 9.2 probably dalam um, 15 to 20 minutes something termasuk this recap, and then saya nak masuk ajar 9.3. Okay, so kalau sempat kita boleh habiskan everything by tonight, tapi kalau tak sempat then kita akan stop mana-mana yang kita sempat je lah kiranya, and then you guys need to do some additional work, which is to watch the YouTube videos dekat dalam yang video yang saya selalu bagi tu lah. Okay, so nanti kita tengok macam mana. Alright, so jom. So kita akan pergi one by one. So differentiate a constant, okay. So let's take a look at this one first. So differentiate a constant. So let's say lah kita ada satu constant, so tak kisahlah apa-apa pun. So macam mana awak nak tahu the function is a constant? How do you differentiate a function? Itu adalah satu constant compare dengan function yang lain. Faham ke soalan saya? It has no unknown. Like sekali? It has no unknown. Dia tak ada unknown. Dia tak ada unknown, yes, exactly. Okay, so thank you. Alright, so dia tak ada unknown ataupun we can also say that there is no variable in that function. Okay, so variable biasanya dalam bentuk X lah. Okay, so kalau tengok dekat contoh yang saya bagi dekat awak sekarang, so I have Y equals to pi. Pi is a constant. Dia adalah satu nombor yang kalau awak tekan calculator, you will get a number lah in points. Okay, there is no X dekat dalam ni. So tak ada pun variable X dekat sini. Okay, so bila tak ada variable X, that is what we call as a constant function lah. Okay, so kalau satu constant function, kita differentiate dia, kita akan dapat dia sama dengan kosong. Okay, so ini adalah sangat simple, very straightforward. So cara nak tulis derivative, okay, so nama lain differentiation tu adalah proses. Let me write it for you dekat atas ni. Differentiation is a process. Okay, and then the hasil from the differentiation is what we call as derivative. Derivative ni hasil dia lah. Okay, so tapi dua-dua ni membawa maksud yang sama lah. Differentiation is just the process, derivative is just the product of the differentiation process. Okay, so dia akan membawa maksud yang sama je. So don't be confused with these two words yang digunakan. Akan banyak digunakan nanti masa awak dalam chapter ni lah. Okay, and then kita sambung balik dekat sini. Okay, so macam mana cara kita nak tulis the correct subject for derivative, okay, adalah let's say dekat sini dia bagi kita dalam bentuk Y. Okay, so bila kita nak differentiate Y, dia akan jadi dy dx. dy dx. So what does it mean by dy dx ni? So dy dx means that we are differentiating lah. We are differentiating, kita sekarang ni tengah nak differentiate Y with respect to X. Okay, so itu maksud dy dx. Okay, so contohlah kita boleh juga nak cari dy dt. So I change the X yang dekat bawah ni, I change it to T. So dekat sini sekarang dia nak kita differentiate Y with respect to T. Okay, so dia adalah benda yang sama je. Okay, tapi yang dekat bawah ni sangat penting untuk awak tulis the correct variable lah. So kita nak differentiate dia with respect to apa? Nak differentiate with respect to X ke? With respect to Y ke? And so on. Okay, so writing the correct subject dy dx, is very very important. Okay, so dekat sini saya akan dapat dy dx is equals to 0 lah sebab dia adalah constant sahaja. Okay, and then my second example pun sama jugalah, e power of 3. You don't get confused with exponential function over here.
Okay, so there is no variable of x dekat dalam e power of 3. So dia adalah satu constant sahaja. Kalau tekan calculator akan dapat satu nombor. So dekat sini kita boleh tulis dia. So saya nak tulis cara yang berbeza sikit untuk write the subject for derivative. So I write it as y prime. Okay, which is equals to 0. So y prime and dy dx ni adalah dua benda yang sama. Dia merujuk kepada first derivative. Okay, kalau kita nak cari second derivative, what is my subject dekat sini? Y double prime. Y double prime, betul? Exactly. Thank you. Okay, so y double prime and so on lah. Kalau kalau kita nak differentiate yang kali ketiga, dia akan jadi y triple prime lah. Okay, tapi kalau kuasa 4, kita dah tak tulis dia sebagai y kuasa 4. Maksudnya kita dah tak tulis dia sebagai y 1, 2, 3, 4. Itu macam, it's too much untuk kita tulis. So saya rasa kita akan tulis dia y kuasa 4 macam ni ke? Saya lupa lah macam mana. Okay, tak apa, nanti saya get back to you. Jangan ikut saya, sekarang saya tengah ada slide. Okay, tapi kita tak tulis dia macam ni dah. We don't write this. Ni dah terlalu panjang untuk kita, meaning that the prime is too much for us to take. Okay, so dia ada cara yang berbeza untuk kita tuliskan dia. Alright, so saya padam this one. Okay, so that is for a constant sahaja. Okay, so I move on to the second type of function yang awak akan jumpa. So, differentiate the power of x. Okay, so differentiate the power of x. So, apa maksud power of x? Let's say you are given a function with x as your base and then awak ada satu power dekat atas. Okay, so macam mana kita nak differentiatekan dia? Alright, so senang sahaja. First, make sure you write the correct subject. So, saya ada f prime x which is equals to, okay, so kalau kita ada power pada x, macam mana kita nak differentiate dia adalah, awak akan bawa 3 turun ke depan. Okay, so you will have 3. Okay, and then awak salin je balik x tu. Okay, and then the power sekarang ni instead of 3, dia dah jadi 2. Dia tolak 1. Okay, so the power minus 1, so you will get 3x square lah. Dekat sini. Okay, settle dekat situ. Simple je. Okay, so next example, saya ada y. So, saya akan tulis dia sebagai dy dx. Okay, which is equals to, so sekarang kita nak differentiate x with power. So, again, macam mana kita nak buat kalau dia ada power? So, kalau dia ada power, we are going to bring the power in front. Okay, so we have 1 over 2. Okay, and then you just copy back the x semula. And then power dia sekarang dah decrease by 1. So 1 over 2 minus 1, you will get negative 1 over 2. Okay, so if I'm not mistaken, dalam video dia ada cakap, we don't want to have power of negative sebagai kita punya jawapan akhir. Tapi dia tak kisah sebenarnya. Okay, so if you want to leave your final answer as this, okay je, tak ada masalah. Okay, kalau awak nak tukar bentuk dia, jadikan dia set x pun boleh juga. So let's say kalau awak nak tukar, dia akan jadi 1 over 2 square root of x. This one pun boleh, diterima. Okay, so atas betul, bawah pun betul, tak ada masalah. Okay, so that is for the second case lah. Okay, semua okay ke setakat ni? Am I going too fast? Okay, Okay, miss. Okay, miss. Okay, so di recap. Alright. Okay, so next one is a differentiate a constant multiple. So, apa maksud differentiate a constant multiple? Okay, so dia sekarang adalah a combination antara yang constant ni dengan power of x yang saya ada tadi. Okay, so let's take a look at this example that I have. So, saya ada y equals to 4x cubed. Okay, so macam mana kita nak differentiatekan dia? So, saya tulis dulu subject dy over dx. Okay, so awak jangan buat apa-apa pada constant yang dekat depan tu. This constant, biarkan sahaja dia dekat depan, jangan kacau. Maksudnya kita salin je balik. Like that. Okay, and then kita ada x kuasa 3. So x kuasa 3 ni, so awak applykan apa yang awak dah buat dekat atas ni tadi. So kita dah ada differentiate x kuasa 3 tadi kan. So just multiply it with 3x square. Okay, so simplify your final answer, you will get 12x square. Simple. Okay, very straightforward. Alright, so dekat sini saya selalu nampak student dia buat kesilapan. So dia differentiate 4, dia differentiate juga x cube. Okay, so nanti dia akan jadi 0 darab dengan 3x kan.
That is not the correct method to differentiate this type of function. Okay, so awak boleh nak guna cara tu tapi dia akan jadi product rule lah. Okay, sebab we know that product rule adalah hasil darab dua function yang kita nak differentiate kan. Okay, so this is U, let's say, this is your V. So awak boleh juga nak gunakan product rule for this function. Okay, tapi dia akan jadi lebih senang kalau kita just guna sahaja constant multiple. Okay, so jom. Next one is sum and difference rule. So kalau sum and difference rule, beza dia hanyalah awak ada combination of, let's say, awak ada combination of constant, power of x, constant multiple in one function. Okay, so let's say dekat sini example yang saya ada y equals to 5x square plus 3x minus 2. So in order to differentiate this function, kita akan differentiatekan every term one by one. Okay, so dekat sini saya ada berapa term? So I have 1, 2 and 3 term. So you need to make sure that you differentiate all these 3 terms sama-sama. Okay, so tak boleh nak differentiate satu je, tak boleh nak differentiate term yang kedua saja, tak boleh. You need to differentiate everything together lah. Okay, so once you differentiate, awak mesti tukar awak punya subject, dy over dx. Okay, so awak akan dapat apa kat sini? So, what do we get over here? Apa jawapan awak kat sini? 10x plus 3, exactly. Okay, so ini sahaja yang kita akan dapat. Okay, so this one I believe you have mastered this, right? So saya pergi terus kepada rule yang lain. Alright, so product rule. Okay, so kalau product rule, as the name given, awak akan gunakan this rule bila awak ada product. Maksudnya awak ada dua function yang didarabkan. Okay, so kita akan bagi nama function pertama as U, function kedua as V. Okay, so what we need to do from here is you need to find U prime. So U prime tu apa? U prime tu adalah differentiate U with respect to X. Okay, so saya akan tulis dia U prime, or you can also write it as du dx. Du over dx. Macam tu. Okay, so let me susun bagi cantik sikit. Okay, so differentiate U. What do you get? 6x kan? 6x. Yes, exactly. Okay, so that is for U prime. Okay, and then for V prime pula. So V prime kita boleh tulis juga dia as dv over dx. Okay, dv dx is equals to V prime. Alright, so differentiate this one, you will get 6x as well. Okay, sorry, it's 6x squared. Yeah. Okay, so jom kita try apply this formula into this function. Right, so make sure you write the correct subject. Kalau perasan saya memang mention benda ni banyak-banyak kali. So you need to write the correct subject. So our subject over here. Oh, sekarang dia bukan dy dx. Sebab apa? Sebab kita ada f sekarang. Okay, so macam mana nak tulis subjek yang betul? So ada dua cara. You can either write f prime x, or you can also write d fx over dx. So apa maksud dekat sini? We are differentiating fx. Sorry. Yes, kenapa tu? Suara Miss. Tak dengar suara? Hello, sekarang dengar tak? Dengar Miss. Boleh sudah. Okay. Laju tu saya cakap. Right, so semua boleh dengar suara saya? Boleh sudah. Okay, so jom saya sambung. Okay, so sekarang kita nak differentiate this function by using product rule. Okay, so this is the correct subject yang awak boleh tulis. Okay, so the first one is f prime of x. So the second one is we are differentiating fx with respect to x. Okay, so dua-dua cara ni diterima lah. Okay, and then dia sama dengan apa? So sama dengan, so kita akan ambil v and then letak u prime together. So this is our v. Okay, so v is 7 plus 2x cubed. And then times it with u prime. So u prime is 6x.
And then plus with, so kita akan tambahkan dengan u v prime. So u apa? U adalah 3x square minus 1. And then v prime is 6x square. Okay, so settle dekat sini. And then next step kita adalah awak just expandkan saja everything. You expand everything and then you just simplify them. Itu saja. Okay, so nanti yang ini saya tak sambung lah. Awak kalau awak nak lengkapkan, nanti awak lengkapkan sendiri. Okay, so that is for product rule. Okay, so let me continue next into quotient rule. Okay, so beza antara product rule dengan quotient rule is just that product adalah darab, quotient adalah bahagilah di dalam bentuk ratio ataupun rational dalam bentuk fraction. Okay, so awak akan gunakan this rule kalau awak jumpa fraction. Sekejap ya. Okay, sorry guys. Right, so kita akan gunakan quotient rule kalau awak jumpa satu function yang dalam bentuk fraction macam ni lah. So awak ada something divide by something. Okay, so kita akan bagi nama untuk yang numerator tu as u. We name it as u. And then the denominator, we name it as v. Okay, so yang kiranya yang pertama awak jumpa tu u, yang kedua kita jumpa adalah v. Okay, so from here, you need to find what is u prime. So you need to differentiate u and you also need to differentiate v. Okay, so u prime is equals to, 3x square, right? And then v prime is equals to 2. Okay, so now kita akan masukkan sahaja this this value of u, v, u prime and v prime into this formula. Okay, so dekat sini kebanyakan student dia selalu buat careless, right? So it's either yang ini dekat depan ataupun yang ini dekat depan. So you need to make sure awak gunakan formula tu formula yang betul. Okay, so dia mesti VU prime dulu, baru UV prime. Okay, and then kat tengah ni mesti tolak bukan tambah. Okay, so jangan confuse antara product rule and also quotient rule. Okay, so dekat sini pun saya tak payah sambung, awak sambung sendiri, boleh ke? Boleh, Miss. Boleh. Miss. Okay. Saya rasa saya macam laju gila sekarang. Right. So now let's move on to power rule and chain rule. Okay, so power rule kalau tak silap saya dalam video ada diterangkan, cuma dia macam lain sikit. Okay, so saya nak rewind balik the explanation dalam video tu. Okay, so let's take a look at this power rule yang saya ada sekarang ni. Okay, so example okay, so kita tengok terus kepada example. Jangan tengok formula yang atas ni dulu, nanti awak confuse. So just straight away take a look at this example that I have. Okay, so power rule ni kita akan guna dia kalau kita ada satu function. Okay, let's say this is our function. And then awak ada satu power dekat luar lah. Okay, so dekat dalam bracket ni, it can be anything. It can be any function. It can be ln, it can be exponential, boleh jadi trigo, any function yang macam complicated lah kiranya dia duduk dekat dalam this bracket. Okay, so macam mana kita nak guna power rule? Basically, power rule ni dia sama macam lebih kurang dengan this one, power of x. Okay, it's just that sekarang ni kita punya x ni sekarang dia adalah satu function. Okay, kalau dekat sini dia hanyalah x sahaja, single sahaja. So macam mana kita nak buat this, nak differentiate this kind of function? So, okay, so saya tulis dulu. Kita ada dy dx. Right, and then power ni sekarang. So we know that we have power, so you need to bring it to the front. Okay, so saya akan ada 4. Okay, and then kita salin sahaja whatever that is in the bracket. So saya ada x cube plus 2x. Okay, and then power sekarang, you need to minus it by 1, so you get 3 dekat situ. Okay, and then awak kena darabkan dengan differentiate inside the bracket. So we have x cube plus 2x.
Okay, lebih kurang. Nampak ke? Okay, so kita salin sahaja yang bahagian depan. Awak akan ada 4 times x cube plus 2x cube. And then differentiate x cube plus 2x. Awak akan ada 3x square plus 2. Settle. Okay, so boleh tak kita nak simplifykan apa-apa dekat sini? Tak boleh dah nak simplifykan apa-apa. So this is gonna be your final answer lah. Macam ni sahaja jawapan akhir awak. Okay, so this is power rule. Semua orang okay ke setakat ni? Okay, Miss. Okay. Right, so power rule, nama pun power. So mesti boleh guna masa ada power sahajalah. Okay, so let's take a look at the last rule. So chain rule. Okay, so chain rule, saya gunakan konsep yang sama juga. Okay, so kalau chain rule dekat sini, apa yang kita nak buat adalah, okay, so bukan apa yang kita nak buat, bila masa awak boleh guna. Okay, so awak boleh guna chain rule bila awak ada masalah yang sama macam dekat atas ni tadi. Okay, so let's say awak ada satu function dekat dalam function. So this one, you have a cubic function inside power of 4 punya function. Okay, so what can we do right now is, saya nak tukarkan yang dalam ni jadi sebagai u. Okay, so inside the bracket is gonna be u. So I have u equals to x cube plus 2x. Okay, so bila saya dah gantikan yang dalam bracket ni sebagai u, now I will have y equals to u power of 4. Okay, so daripada sini apa yang kita nak buat, kita akan differentiatekan u with respect to x. So I have du dx. Okay, so dapat apa kat sini? So I get 3x square plus 2. Okay, and then from from y, I will differentiate it with respect to u. So I get dy du, which is equals to, dekat sini saya dapat apa? Dy du. For you, kuasa 3. Betul. For u cube, exactly. Thank you. Okay, so I get 4u cube over here. So apa yang kita nak buat sekarang ni adalah, so we want to find a formula for dy dx. Okay, so saya ada dy dx. Tapi sekarang ni saya tak cari dy dx tu straight away. So saya cari dy dx tu by using this du dx dengan dy du. Okay, so macam mana kita nak dapatkan the formula for dy dx is, so normally kita akan tulis dulu dy, okay, and then you multiplykan dengan something. Okay, so overkan dengan dx dekat bawah. Okay, and then kita ada share one same variable. Okay, so dekat sini kita gunakan variable u, dekat sini pun kita gunakan variable u. So dia akan jadi dy du times du dx lah. Okay, and then kalau ikutkan chain rule ni, dia memang tak akan lari jauh. So awak boleh je ambil terus du dx darab dengan dy du. Okay, tak pun dy du darab dengan du dx. Benda yang sama sahaja. Okay, so kita akan substitutekan nilai dy du is 4u cube. And then du dx is 3x square plus 2. Okay, tapi adakah ini my final answer? Is this my final answer? No. No, kenapa? Substitute u balik. Yes, betul. Okay, sebab soalan cakap you need to differentiate it with respect to x. Okay, in other words, your final answer should only have x as the variable. Okay, so dia tak boleh ada variable lain selain daripada variable of x. Okay, so you need to substitute back u is x cube plus 2x. So kena ganti balik ke dalam. So this one awak settlekan sendiri. Nanti masukkan balik kat dalam ni. Okay, so and if you notice, jawapan kita dekat sini sama sebiji dengan jawapan dekat sini. Tak ada beza. Okay, so daripada sini apa yang saya nak bagi tahu awak is satu function tu dia tak semestinya satu rule sahaja yang applicable dekat dia.
Okay, awak boleh guna juga rule-rule yang berbeza based on different type of function yang awak ada. So dia tak terikat pada satu rule sahajalah, banyak-banyak awak boleh pakai. Okay, so itu sahaja semua orang kira setakat ni recap. Okay, Miss. Okay, Miss. Okay, Miss. Alright. Lawrence okay tu? Alright, so jom. So 9.2 rules of differentiation. So let's discuss question number 6E and also 8A. Okay, so nombor 6E, let me just copy down the question. Kita ada 6E. So saya ada y equals to square root of x minus square root of x minus 1. Okay, so jom, let's continue. Right, so sekarang kita ada satu soalan, y equals to square root of x minus square root of x minus 1. So, memang nampak macam complicated sikit soalan ni, tapi sebenarnya dia sangat senang untuk kita solvekan. Right, so kalau awak tengok soalan ni, awak nak guna cara apa? What rule do you want to use? Chain rule. Power rule. Power rule, boleh. So kita boleh guna power rule and I can also use chain rule. Okay, so saya tunjuk cara power rule dulu dekat awak and then I will show the chain rule to you pula. Okay, so let's first use power rule. Power rule. Okay, so macam mana kita nak gunakan power rule for this type of question? So the first thing yang kita boleh buat adalah you need to like rearrange the question. Not really rearrange lah, okay, tapi kalau soalan yang melibatkan differentiation, bila awak ada power in form of square root, kita akan tukarkan square root tu jadi index. Maksudnya kita nak nampak the power of 1/2 tu. Okay, bagi jelas kat mata kita. So saya akan jadikan dia, saya buat kat bawah. So saya akan jadikan dia x minus in bracket x minus 1 power of 1/2. And then you have another big bracket power of 1/2 juga. Okay, bagi nampak macam ni. Okay, so based on the concept of power rule,
Apa yang kita nak buat sekarang is we are going to bring this power in front. Okay, so sekarang saya tukar saya punya subject, it's gonna be dy dx. Okay, so saya dah bawa 1/2 ke depan, so saya dapat 1/2. Okay, and then what I need to do right now is I will just copy back everything yang saya ada dekat dalam bracket. So salin je balik x tolak 1 kuasa 1/2. Okay, and then close the bracket. So sekarang power kita dah bukan 1/2. Kita dah kena tolak 1, which is negative 1/2. Okay, tapi belum siap lagi dekat sini. So what do you need to do next? Apa yang awak kena buat sekarang? Factorize Differentiate x inside minus the 1. bracket. Saya dengar dua jawapan. Seorang cakap factorize, seorang differentiate. Differentiate, sorry. Okay, so you need to differentiate inside the bracket, right? So you need to multiply with the d dx of inside the bracket. So dalam bracket kita ada this one. So saya salin sahaja and saya paste kat sini. Okay, so jom sambung lagi sikit. So yang dekat depan ni akan stay sahaja. So just copy and paste it here. Okay, and then yang dekat belakang tu now you need to differentiate it. So apa yang awak akan dapat? So I have x. So I differentiate it, I get 1. Minus it with. So yang ini pula saya nak differentiate. So this one nak differentiate kena guna rule apa? Cepat. Kita nak guna rule apa sekarang? Also using power rule. Yes, betul. So we are also using the same power, which is power rule. Right? So kiranya soalan ni dia menggunakan rule dalam rule. So awak kena differentiate dalam differentiate dalam differentiate. Okay, so sampai habislah awak punya function tu awak differentiate dan awak berhentilah. Okay, so sekarang 1 tolak. So now we are going to differentiate this one. So awak akan dapat 1/2. So in bracket x minus 1. So sekarang power dia dah jadi, tolak 1. So jadi 1/2, negative 1/2. Okay, so that's it. And then close the bracket. Okay, so kita akan simplifykan kita punya jawapan akhir. So let's simplify our final answer. Apa yang kita boleh buat sekarang adalah, apa yang saya boleh buat Ke saya biarkan macam ni je? Sebenarnya kalau biar macam ni pun boleh je. Tak perlu nak simplifykan pun boleh je. Tak ada masalah. So 6E kan. Bagi dia tinggal macam ni pun okay je. Alright, so saya nak biar je jawapan saya macam ni. Saya tak nak ubah dah. Okay, so this is gonna be my final answer. You just leave it like this, no problem. Tak ada masalah. Okay, so that is for power rule. Let me show you how to use chain rule pula. Okay, so kalau chain rule, kita kena ingat tadi, kita kena ambil satu, you need to take a function which is equals to u. Okay, so macam mana nak ambil u tu, dia punya tips adalah awak kena ambil keseluruhan nilai. Okay, so let's say lah, kalau awak ambil dekat sini u, okay, so dia akan jadi u, tapi kat sini adalah x, so x minus u, tak boleh. So awak kena ambil, let's say, awak kena ambil semua yang ini adalah u. So awak tak boleh tinggalkan satu x pun langsung. Kiranya y awak tu, dia punya variable sekarang mestilah dalam bentuk u sahaja. It cannot be the combination of u and x. Okay, so sekarang I take u equals to x minus in bracket x minus 1 power of 1/2. This one. So this is my u right now. So bila saya dah gunakan yang dalam ni jadi u, so sekarang y saya adalah apa? What is my y right now? U to the power of 1/2. Yes, exactly. So saya dapatlah y equals to u to the power of 1/2. Okay, so you need to make sure y awak ni dia mestilah everything in variable u. Tak boleh ada u dan juga x. Okay, so itu adalah satu tips untuk kita gunakan chain rule lah. So sekarang apa yang saya nak buat? So saya akan differentiatekan one by one. So the first one, I will find du dx.
So apa saya dapat dekat sini? I have 1 and then minus kan. So this needs to be power rule. Okay, so kita kena guna power rule for this one. So saya akan dapat 1/2. Just copy back whatever that is inside the bracket. X minus 1. Okay, and then power will be reduced by 1. So -1/2. So that's it for du dx. And then for dy du pula. Okay, so for dy du sama juga we are using power rule. So sekarang kita bawa 1/2 ke depan. And then u kita punya power dah jadi kurang 1 which is -1/2. Okay, so apa yang kita nak buat sekarang? Kita combinekan jawapan. So saya salin dulu formula dy dx is equals to dy du times du dx. Oops, sorry. Okay, so this is our formula. So kita masukkan sahaja whatever that we have. So dy du is this one and then du dx is this one. Okay, so just substitutekan sahaja into the formula. Boleh tak kalau saya nak awak sambung sendiri daripada sini? Okay, so supposedly you are still going to have the exact same answer as the one in the left. Okay, boleh ke semua orang sambung sendiri for this one? Okay, Miss. Boleh, Miss. Boleh. Okay, so saya rasa tak sempat ni untuk saya masuk chapter 9.3. Tak apa, kita tengok mana yang kita mampu je. Right? So, let's continue to number 8A. Okay, so nombor 8A, saya salin dulu soalan. Kita ada apa kat situ? Y is equals to square root of x minus 1 over x. Okay. Okay, so soalan kat sini dia minta kita find the first and second derivative. Okay, so this is the first derivative, this is the second derivative lah. Right, so kalau awak nampak soalan ni kan, apa yang awak nak buat? Awak nampak bentuk macam ni, apa awak nak buat untuk differentiate dia? Quotient rule. Quotient rule, okay, boleh. So ada tak lagi idea lain? Any other idea? Lagi sekali? Power rule. Power rule boleh, betul. Kita akan guna power rule nanti. Okay, sekejap. Apa lagi tadi awak cakap? Pisahkan. Product rule. Product rule pun boleh. Boleh, product rule boleh, tak ada masalah. Okay, so tadi saya ada dengar lagi seorang, dia cakap kita pisahkan dia. Okay, so Miss. quotient rule. Ya saya. Kalau saya bawa denominator x tu ke atas pun boleh juga lah kan? Boleh? Kalau awak Okay. bawa denominator tu ke atas, dia akan jadi product rule. Automatically. Okay. Okay. So, dia ada beza lah kiranya. Okay, so we know that quotient rule, kita hanya akan guna dia kalau dia dalam bentuk bahagi. Okay, so for quotient rule, your U is yang atas ni, V awak adalah yang bawah ni. Okay, tapi kalau product rule, awak punya bentuk sekarang dia akan jadi X minus 1. Square root of X minus 1. Okay, in bracket, X to the power of -1. Okay, so from here, your U is on the left and then your V is on the right. Okay, so ini adalah beza antara quotient and also product rule. Boleh nampak ke? So ini adalah U kita, this is our V for quotient rule. Dia mesti dalam bentuk bahagi. Kalau product rule, dia mesti dalam bentuk darab. So this is your U, this is your V. Okay, so nak guna mana-mana cara pun boleh, tak ada masalah. Okay, tapi saya nak fokuskan kepada cara yang ketiga, which is kita pisahkan terus. Okay, so kenapa nak pisahkan? Sebab to be honest, I dislike using quotient and product rule.
Sebab biasanya dekat situ dia akan jadi lebih complicated and dia akan jadi lebih macam banyak careless berlaku dekat situ. Okay, so let's try to split this split this what we call this fraction. Okay, so kenapa kita boleh splitkan dia? Sebab kita punya denominator hanya ada satu term sahaja. Okay, that's why kita boleh splitkan. Tapi kalaulah contohnya awak ada x plus 1. Contohnya awak ada x plus 1. So this one memang awak tak boleh nak splitkan lah. So you can either use quotient or product rule sahaja. Okay, so in this case kita boleh splitkan dia. So macam mana nak splitkan? So kita akan pecahkan dia. This is one term. And the other one, warna hijau lah. So this is gonna be another one term. Okay, so untuk yang warna merah tu, apa awak akan dapat? Awak ada x kuasa 1/2 bahagikan dengan x. What do you get? X power negative 1/2. Yes, exactly. So you get x power of negative 1/2. So this is using the concept you have learned in chapter 1, I think, indices. Okay. Chapter 1 ke chapter 2? Chapter 2 kot, indices. Right? So bila kita ada base yang sama, the same base, okay, and then divide. So the power 1/2 dia akan tolakkan dengan power 1 dekat sini. Okay. So that is for the red one. And then for the green one, dia akan jadi apa? Minus x to the power of negative 1. Okay. So daripada sini, senang tak untuk kita nak differentiate sekarang? Okay, so it becomes a lot easier for us to differentiate. So tak perlu nak guna quotient rule, tak perlu nak guna product rule. So boleh terus differentiate. Right, so apa yang saya akan dapat dekat sini? So I have dy dx is equals to, so now kita akan gunakan power rule lah. So kita ada negative 1/2 dekat depan. Okay, so you bring this negative 1/2 to the front. Okay, and then just copy back the x. So power kita sekarang dah decrease by 1. So negative 1/2 minus 1, you get negative 3/2. Okay, so settle untuk yang warna merah. So untuk yang warna hijau pula. So kita ada negative 1. Bawa ke depan. So akan jadi positif lah. So you get positive. Positive and then x. So x kita salin je balik. So sekarang power dah tolak 1. Dapatlah negative 2. So this is your final answer. Okay, so ini sahaja jawapan akhir awak. Boleh ke semua orang? So tak perlu nak tukar bentuk pun okey je. Biarkan je macam ni. Is everyone okay? Do you guys have any question? Okay, Miss. Okay. Okay, Miss. Okay. Alright. So kejap saya tunjukkan dekat awak a few examples dalam tutorial question. Kejap. Rules of differentiation. Okay, this one Alright, so kalau tengok dekat soalan nombor 6. Okay, so soalan nombor 6 ni dekat sini, dia obviously ada satu function multiplied with another function. Okay, so awak boleh nak guna product rule which is square root t is your u and then v is a plus bt. Okay, tapi dekat sini saya elakkan guna product rule, so saya expand dulu. So saya expand, this is what I get after expanding. So without using product rule, saya boleh terus differentiatekan, dapat jawapan akhir. Okay, tapi kalau awak nak gunakan product rule pun okey juga. So saya tengok jawapan-jawapan yang awak hantar, most of you are using product rule and some of you are using the same method as me. Okay, so dua-dua cara diterima. Mana-mana cara yang awak rasa lagi mudah. Okay, so Tan Mi Fong tanya, kalau exam yang power 1/2 tak tukar pun masih dapat full mark ke Miss? Yes, dapat je. Sebab soalan dia tak spesifik dia nak dalam bentuk set ke, nak dalam bentuk indices ke. So you can write your final answer in any form that you like. Okay je. Okay, asalkan jawapan akhir awak tu dah memang dalam bentuk yang paling simplified, and then that's okay je lah. Still akan dapat full mark, so don't worry. Okay, so ini adalah contoh yang boleh guna produk tapi tak nak guna produk. Okay, kalau contoh B ni pun sama juga sebenarnya. Example B. So this time saya gunakan product rule sebab saya malas nak expand. So this is my U, this is my V. Tapi you can also like straight away expand it.
So boleh je terus nak expand this one, teruskan expand, this one expand, this one expand. So nanti awak just differentiate sahaja. Terus dapat jawapan yang sama. Tak ada masalah. Okay, so itulah, that is the beauty of differentiation. You are not restricted with just one rule sahaja. So awak boleh gunakan banyak-banyak rule asalkan teknik yang betul, and jawapan akhir tu maybe bentuk dia berbeza sikit je, tapi still sama je sebenarnya. Okay, so this one obviously kita gunakan quotient rule, tapi kalau ikutkan boleh je nak guna product rule. So this one awak bawa dia naik atas terus jadi product. Tak ada masalah. Okay, this one pun sama juga. Ni contoh yang saya cakap tadi. Kita tak boleh nak pecahkan dia punya denominator. Sebab denominator dia ada dua benda. Dia ada dua term, x cube plus 6. Kalau lah contohnya dia ada x cube sahaja, okay, so I advise you to just split this function. Okay, splitkan sahaja. Tapi kalau nak gunakan quotient rule pun boleh, tak ada masalah. Right, so that is for D. This one tadi, saya dah bincang dengan awak. So saya guna chain rule dekat sini. Okay, and then this one pun saya tengok ada beberapa student gunakan quotient rule. Okay, so kalau nak guna quotient rule, this is your U, the one below is your V. Okay, so nanti still akan dapat jawapan yang sama. Tapi dekat sini saya tak nak guna quotient rule, saya gunakan power rule. Okay, so apa yang saya buat, saya bawa everything naik ke atas sampai dapat macam tu. Okay, so dia akan ada satu power and then dia ada satu function dekat bawah ni. Okay, so bila dah dalam bentuk power rule, boleh je guna power rule. Kalau nak gunakan the quotient rule pun tak ada masalah. Okay saja. Okay, so saya rasa saya tak nak sambung dah untuk ajar 9.3. Okay, kejap Sebab 9.3 dia banyak sikit tau sebenarnya. Kau nak saya sambung je sikit. Ada lagi dalam 12 minit. Kinda. What do you guys think? Awak nak saya ajar Sama sikit je lah, Miss. Sambung je Ya. Okay, so jom kita sambung. Saya habiskan exponential function sahaja. So awak terpaksa tengok video on trigonometric functions and also logarithmic function. Okay, so jom. Let's continue. Kita pergi laju-laju. Tak payah nak baby panjang sangat, Miss. Okay, so derivative of exponential function. Okay, so exponential function awak dah pernah jumpa dekat dalam chapter 5 hari tu, sketching function. Okay, so these are the example of exponential function lah. The first one awak ada base 2, maksudnya base selain daripada E. Okay, and then the second one awak ada base E sahaja. Okay, so kita punya fokus hanyalah pada base E sahaja. But you still need to learn on how to differentiate if let's say awak ada base selain daripada E. Okay, so jom kita tengok macam mana kita nak differentiate this type of function. Okay, so beza dia sikit je, dia tak beza sangat pun dengan yang awak dah belajar previously. Okay, so kita akan tulis dulu subject. So I have dy dx. Right, and then equals to, so exponential function sebenarnya dia lagi senang tau. Okay, so apa first step yang kita nak kena buat adalah awak salin soalan. Salin je soalan, literally salin. So kita ada 2 kuasa X tambah 1. Like that. Okay, so sekarang apa yang saya nak buat, saya akan darabkan dengan ln of 2. Saya akan darabkan dengan ln 2. Okay, jangan tanya kenapa, terima sahaja dengan hati yang terbuka. Okay, ln 2. Okay, kalau dekat sini adalah E, so kita akan tuliskan ln E lah dekat sini. Okay, and then awak akan darabkan lagi dengan hasil differentiate power tu. Okay, so saya tulis dekat sini d dx x plus 1. Okay, tapi in this case, kita punya d dx x plus 1 ni is equals to 1 sahaja. Okay, so this one tak perlu masukkan sekali. So, just cancelkan sahaja. Okay, so let's rewrite back this answer. So, I have 2x plus 1 multiply with ln 2.
Macam ni je. Ni jawapan akhir awak. Okay. Semua orang okay ke? Boleh terima ke? Okay, Miss. Boleh ni. Boleh. Alhamdulillah. Okay. So, jom tengok example. Kalau soalan tu bagi kita exponential function, base dia adalah E. Okay. So, apa yang kita nak buat sekarang? Salin dulu. dy dx. Okay, like this. Right? And then, the first step, sentiasa salin semula soalan. So, kita ada E kuasa 3x sama 4. Awak salin je soalan. Tak payah fikir apa-apa. Salin je. Tu step pertama. Okay, now kita akan darabkan dengan apa? Awak nak darab dengan apa sekarang? What is the second step? Lon E. Darab dengan ln E. Yeah, yes, exactly. So, kita akan darabkan dengan ln E. Okay, and then kena darabkan apa lagi? Differentiation of the power. Yes, exactly. So now the last step adalah differentiate power. So differentiate power awak dapat apa? Kita dapat 3. Okay, saya terus tulis 3 sahaja. But you know that 3 coming from the derivative of the power. Okay, so let's simplify our answer sekarang. Ln E is equals to apa? What is this 1. equals to? Yes, exactly. So this is equals to 1. Okay, so that's why untuk base yang E, dia akan jadi lebih mudah sebab awak boleh skip this part. Skip je terus sini. Okay, so meaning that kita salin soalan and then differentiate power. Itu sahaja kalau awak ada base E. Right, so jawapan akhir kita rearrange balik cara tulis kita. So we have 3E power of 3x plus 4. Okay, this is our final answer. Okay, so sekarang saya nak awak cuba soalan yang ni pula. Try doing this example C. Kalau betul-betul faham yang ini. What do you get? Saya bagi dalam 1 minit. Dah siap ke? You guys get the answer already? On the way. Alhamdulillah. Saya buat first step je dulu. Let me literally copy the question. Paste it. Okay, dah. Jom bincang. Semua orang okay ke? Okay, Miss. Okay. Alright, so jom kita discuss. Okay, so the first step is literally copy back the question, salin je balik. Okay, and then you multiply with the derivative of your power right now. Okay, so saya skip step yang kedua, which is this one, because I know that when we put ln E, it's gonna be equals to 1 juga. So tak perlu nak tulis pun tak apa. Okay, so terus skip step yang terakhir sekali. So I have differentiate the power. So saya akan ada negative 8x tambahkan dengan 12. Okay, so jawapan akhir kita nak buat macam mana? So just susun sahaja bagi cantik. So negative 8x tambah 12. Put it in a bracket.
Okay, and then you put the E dekat belakang. So saya paste saja dekat sini. Settle. So ini jawapan akhir. Dapat sama tak jawapan dengan saya? Sama. Ya, Sama. Okay, kejap. Right. So this one yang terakhir sekali. Kalau awak tengok soalan ni, apa yang awak nak buat dulu? This one. Okay, so we know that awak tahu apa yang awak kena buat pertama sekali is copy back the question. Okay, tapi the second step tu sepatutnya kita kena differentiate the power kan? So daripada sini apa yang awak nak buat? Awak nak guna product rule for the power ke awak nak expand dulu the power? expand dulu. Expand the power. Yes, okay, so I advise you to first expand the power dulu. Okay, so maksudnya kita jangan differentiate dulu. So kita sambung dulu dekat sini, saya akan tulis E. Okay, so now the power kita ada X power of 1 over 2 plus 1. So I have X to the power of 3 over 2. Okay, and then saya ada plus with 3x to the power of 1 over 2. So ini adalah saya punya function yang setelah saya simplifykan, maksudnya dia cara yang paling mudah untuk saya nak differentiate. Okay, so sekarang nak differentiate dia, kita guna balik the exact same concept as yang previously yang kita dah buat. Itu sahaja. Okay, seorang Kika? Okay, Miss. Okay, yeah. Miss. Okay, so I think that's gonna be all.